Hai guys, terima kasih korang yang dah klik video ni guys. Okay, so dalam video aku kali ni kita akan bahaskan tentang macam mana seorang YouTuber pemula untuk mendapatkan viewer yang pertama. Viewer yang pertama tu bukan daripada rakan kita ataupun view yang kita tengok sendiri. Okay, so macam mana kita nak buat untuk dapatkan view yang pertama. Okay, so dalam part 1 saya dah ceritakan tentang macam mana kita nak buat konten untuk supaya orang tengok video kita. Okay, di dalam part 2 ni ada sedikit settingan untuk kita lebih memudahkan orang mencari video kita. Okay, so alat yang pertama korang mestilah ada YouTube Studio. Okay, dalam YouTube Studio ni dalam PC korang boleh search sahaja dalam Google. Okay, untuk dalam phone korang mesti download dalam Play Store ataupun App Store. Okay, korang boleh download sahaja di dalam tu, senang sahaja. Okay, kisah dia kalau korang tanya mana settingan yang lebih padu sama ada PC ataupun menggunakan phone, mestilah jawapan dia PC kan. Sebab PC dia lebih meluas dan lebih banyak benda yang kita boleh settingan dekat dalam tu. Okay, so untuk penggunaan handphone ni korang mestilah ada YouTube Studio. Okay, so first pertama sekali semasa korang nak upload video korang tersebut, korang mestilah haruskan private dulu. Korang harus buat video private. Okay, jangan terus dipublishkan. Okay, kerana dekat sini kalau korang publishkan, korang tak dapat nak settingkan dekat dalam. Okay, supaya korang lebih senang untuk memahami, saya buat satu contoh yang ringkas. Okay, sepertinya kalau korang nak pergi interview, korang bangun pagi terus pergi interview ke, ataupun korang bangun pagi korang preparation dulu, mandi, cuci muka ataupun baca serba sedikit yang berkaitan dengan interview. Begitulah maksud saya. Kalau korang terus publishkan, korang bangun pagi terus pergi interview. Tapi kalau korang pergi setting dulu, setting baru korang pergi publishkan dia, secara automatik korang dah bersedia untuk dipasarkan, untuk ditemu ramah. Okay, so dekat sini saya akan bincangkan macam mana step yang pertama untuk mendapatkan view dengan mudah. Okay, selepas korang dah setting settingkan privacy kepada video korang, korang dah siap upload, korang mula membuka YouTube Studio. Okay, dalam YouTube Studio tu korang boleh adjustkan gambar, korang boleh adjustkan thumbnail. Okay, dalam lagi satu, ini adalah tip yang paling penting lah. Okay, so thumbnail tu berkaitan dengan korang punya video. Contohnya, sebagai seorang YouTuber pemula, korang type sahaja dalam YouTube, dan lepas tu video yang pertama dekat atas tu, korang just copy sahaja dia semua, masukkan ke dalam thumbnail korang dan adjustkanlah sikit. Okay, letakkan tarikh ke ataupun apa-apalah yang membezakan sedikit daripada tajuk yang pertama tadi. Okay, itu tips yang pertama. Korang boleh adjustkan thumbnail tu. Okay, so picture tu korang boleh adjust. Korang boleh letakkan gambar, korang boleh edit gambar dekat luar, masukkan dekat dalam. Okay, lagi satu, korang dah edit gambar, korang dah letakkan thumbnail, ada lagi settingan yang paling-paling mantap ataupun paling-paling padu yang korang patut buat dan ramai YouTuber-YouTuber tak buat benda ni guys. Okay, korang pergi dekat sini, korang cari sahaja teks. Dia tulis tulisan teks. Okay, dalam teks tu korang boleh isikan tajuk-tajuk yang berkaitan dengan korang punya video. Kalau contoh video aku punya ni, aku akan typekan cara YouTuber pemula ataupun bagaimana seorang YouTuber pemula nak mulakan sebagai creator YouTube. Contohnya, benda-benda yang berkaitan dengan YouTube kita akan masukkan dekat teks. Teks tu supaya senang cerita orang cakap kata kunci lah. Kalau korang type cara jadi YouTuber pemula, so video saya akan keluar dekat situ. Kalau contoh, kalau korang type juga sebagai YouTuber pemula bagaimana, video ni juga akan muncul dekat atas. Supaya video kita naik dekat atas, korang boleh letakkan tajuk dekat bawah. Dekat teks tu korang boleh letakkan tajuk sebeberapa banyak mungkin. Tapi maksimum dia 500 patah perkataan sahaja. Okay, so kalau boleh korang maksimumkan mungkin 500 patah perkataan tersebut. Okay,
selepas korang dah settingkan semua tu, korang boleh juga adjustkan korang punya kategori. Dalam kategori tu korang boleh letakkan, kalau korang jenis buat video macam aku sekarang ni, korang boleh letakkan people and blogs ataupun entertainment. Okay, so kalau korang main game, korang boleh letakkan kepada gaming. Okay, dan jangan lupa juga untuk letakkan tarikh supaya lebih senang orang mencari video anda. Sebab orang akan type cara jadi YouTuber 2020. So kalau tajuk kita tak ada 2020, so secara automatik dia akan naik juga. Sebab apa? Kita dah letakkan tarikh dekat bawah. Okay, so benda-benda ni semua, settingan-settingan ni semua untuk sebenarnya untuk menaikkan kita punya video ke atas. Okay, sebab video orang lain yang lama dah 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, dia orang dah memang dekat atas. So macam mana kita nak naikkan kita punya video ke atas? So dengan menggunakan cara ini, video kita akan berada dekat atas. Bila video kita berada dekat atas dengan thumbnail yang menarik dan gambar yang mantap, orang akan klik kita punya video. Dengan klik kita punya video itulah kita mendapat viewer dan juga subscriber jikalau video tu bermanfaat. Okey, korang pun subscribe lah aku punya guys. Okey, dah dapat ilmu, tekan butang subscribe. Okey, so jikalau korang tak faham apa yang aku terangkan dekat sini, korang boleh tekan butang komen, korang komen dekat sini, insyaAllah aku akan balaskan. Dan untuk part 3 pasal upload dekat dalam PC pula, saya akan terangkan step by step. Dia hampir sama juga dengan handphone, tapi dia punya settingan tu lebih padu. Okay, saya akan terangkan step by step. So, jangan. Okay, setelah korang dah siap setting tersebut, korang save dahulu guys. Selepas save, baru korang boleh publishkan. Okay, bye bye. Jangan lupa klik button subscribe, like dan juga share. Jumpa di next video.